Hi everyone. So today kita nak buat siakap steam ala Thai. Senang je. Jom kita start. Okay, so first kita lumurkan garam dekat ikan dulu, bagi semua rata. And then masukkan satu batang serai, setengah inci halia, enam helai daun limau purut, okey. So lepas dah masukkan semua bahan-bahan ke dalam ikan, kita boleh kukus ikan ni selama 15 minit atau sehingga masak. Tergolek pula. Kejap eh, kita betulkan dulu. Okey, kukus ni kita guna air pati ayam. So siapa yang ada cube ayam tu boleh larutkan dengan air panas. Serbuk pun boleh. Okey, untuk sos kita perlukan 3 ulas bawang putih, 5 tangkai cili padi, sedikit gula merah ataupun gula melaka, 2 sudu air limau, 1 sudu sos ikan. And then kita gaul. Bila ikan tu dah masak, okay, so kita boleh tuangkan sos yang kita dah buat tadi ke dalam ikan. Then kacau-kacau sikit, letakkan daun ketumbar dan biarkan selama 5 minit. And dah siap. So boleh hidang. Selamat mencuba.